Menjelang pertemuan dengan Emirat Arab Bersatu UAE dalam aksi kumpulan G, pusingan kedua kelayakan Piala Dunia 2022, Piala Asia 2023 malam esok. Mulakan perlawanan dengan keyakinan tinggi dan elak lakukan kesilapan. Itu pesan Ketua Jurulatih Skuad Kebangsaan Tan Cheng Ho kepada barisan pemainnya. Bekas pengendali kedai itu menyasarkan meraih keputusan positif berdepan pasukan di ranking ke-65 dunia itu bagi meneruskan kecemerlangan selepas menewaskan Indonesia 3-2 dalam aksi sulung kumpulan di Stadium Gelora Bung Karno, Jakarta, Khamis lepas. It's the most important that players need to be confident in themselves. I think self-motivation very important against this game. Definitely, you need to focus and to be more desire to win this game. But I'm sure it's not going to be easy game, as I mentioned before. The players need to be calm also. Selain itu, beliau tidak mahu pemain hanya fokus kepada pemain tonggak UAE, Omar Abdul Rahman, sebagai satu-satunya ancaman kepada pasukan negara, tetapi mahu anak-anak buahnya memberi tumpuan kepada kemampuan keseluruhan skuad kendalian Bert van Merwijk itu.